Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Afiza Azaman, bertemu dengan rakan tugas Gigi Ahmad. Hari ini kita ada topik yang cukup menarik dalam pantau kerajaan baru, iaitu teknologi extended reality XR dan potensi ekonomi untuk Malaysia. Reality lanjutan XR atau extended reality sememangnya salah satu topik yang paling hangat dibincangkan secara global. Dan dalam semua platform media. Tapi perbincangan dalam pasaran Malaysia masih lagi belum terbuka berbanding luar negara. Dan dalam diskusi kita hari ini, bagaimana kita boleh tambahkan keyakinan dalam industri tertentu dalam penggunaan XR sekaligus memperluaskan penggunaannya. Contoh dalam bidang kesihatan, pendidikan, pembuatan dan juga peruncitan. Dan kalau dalam bahasa Melayu, kita nak translate sikitlah. Extended reality adalah reality lanjutan, XR, virtual reality atau maya reality, VR, augmented reality atau reality tambahan adalah AR dan mixed reality atau reality campuran MR. Ini banyak sangat. Kalau mungkin anda yang saya kira kenal ataupun memang dah faham mengenai perkara ini, memang fahamlah mengenai saya kira singkatan-singkatan tadi. Tapi ini semua sebenarnya menggunakan peranti untuk menindih maklumat interaktif atau mempersembahkan maklumat maya dalam kapasiti 3D. Baik, dalam diskusi teknologi extended reality XR dan potensi ekonomi untuk Malaysia, kita akan bersama dengan dua tetamu di studio. Kita ada Faisal Attar Muhammad Fazil, pakar XR, Impact Lab Digital Innovation and Smart Society Tellers University. Dan di sebelahnya adalah Siti Nur Dini Mahazan, pensyarah The Design School TDS, Impact Lab Digital Innovation and Smart Society Tellers University. Selamat datang. Selamat pagi kepada keduanya. Terima kasih kerana sudi datang ke hari ini, ke Esok Awal ni. Baik, kita nak mulakan dululah. Saya kira mungkin ada setengah pada kita faham mengenai XR pastinya. Tapi ada juga setengah pada kita mungkin tak berapa faham lagi. Mungkin ingat ni adalah satu macam game lagi kan. Tapi sebenarnya kalau untuk waktu sekarang inilah, kita mula dengan pakar XR kita, Cik Faisal. Bagaimana, sejauh mana teknologi XR dimanfaatkan dalam Malaysia setakat ini? Apa yang telah kita gunakan dalam di Malaysia? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak cakap penggunaan XR di Malaysia ni dah ada. Nak cakap meluas belum lagi lah, tapi sebenarnya ada. Kalau tanya dengan the advertising companies atau in the healthcare architecture, specifically architecture, memang banyak diorang guna XR dah sekian lama actually. Recently banyak guna dalam marketing atau advertising campaigns, atau like buat for virtual tours. Rasa KL pun ada pernah buat like 360 VR apa semua for tourism, especially during the pandemic. Pandemic tu lagi banyak mempush lah. Tapi before the pandemic, kebanyakannya mostly guna augmented reality untuk apa marketing campaigns, untuk nak enhance dia orang punya event. Macam selalu kita tengok pergi concert ke apa, kalau kita guna phone, nampak ada augmented punya items keluar apa. And then there's like VR lab, VR apa centers, so main VR apa semua. So kebanyakannya towards that particular industry lah, entertainment sector, architecture. Tapi dia tengah meluas lah lagi, tengah slowly berkembang lah. Dan di awal ni kita pun menggunakan teknologi AR dalam membawakan berita-berita. Dan tapi kita juga ada penonton daripada luar bandar, orang kampung, makcik-makcik dan sebagainya. Dini mungkin boleh mudahkan orang faham teknologi XR ni dalam bahasa mudah supaya mereka ni boleh berimajinasi untuk melihat kepada teknologi tersebut. Okay, first of all, thank you so much for invite us to come to Extra Awani. Alright, okay. Kalau we are mention about the pendalaman, orang pendalaman kan, macam mana nak bagi dia orang faham apa itu extended reality? Mudah je. Okay, seawal kalau saya bagi contoh lah, seawal macam baby yang 1 until 2 years tu, dekat kampung-kampung pun baby dah boleh swipe lah handphone sana-sini, tengok apa multimedia, dinosaur, any cartoon, animation. Itu actually dah definition of extended reality. Dia macam menggunakan penggunaan material from the phone itu through the AR, macam tu. At least on the screen tu itself dah define is what is extended reality lah. Nak bahasa mudahnya. Kita tengok benda tu dalam dunia maya. Betul, betul. Correct. Tapi kalau kita bercakap mengenai tajuk kita pada hari ini, potensinya kepada ekonomi Malaysia, bagaimana Faisal mungkin boleh
boleh terangkan nilai pasaran teknologi XR di pasaran ketika ini dan apa mungkin Malaysia boleh ambil kesempatan atau ambil peluang dalam perkara ini? Boleh sangat sebenarnya, because like sejak dalam at least within the past 3 to 5 years, a lot of other industries dah nampak the potentials of XR. Manufacturing companies, production companies, they wanted to use like mixed reality untuk standardize diorang punya production line. Menggunakan HoloLens untuk nak biar synchronize rather than guna notes ke apa semua. So you, when you go to the site, you don't have to like hold anything anymore. You don't just wear a wearable headset. Everything can see, okay, this guy go here, this thing goes here, this plug goes here for maintenance, for constructions. So dekat situ memang banyak potential sebenarnya. And dah ada companies willing to invest sekarang. It's just nak mencari dia punya players lah, the developers, the companies yang boleh buat. And then these companies pun memerlukan funding lah, obviously, either from the investors themselves atau maybe like from government backing ke apa, tapi whatever means necessary lah. And then they can collaborate juga with the education sectors untuk dapat research data apa semua. So all of it is a cohesive ecosystem lah, in which case semua industri pun ultimately akan one way or another akan terguna juga XR lah. Tapi kalau kita bercerita tentang peralihan kepada teknologi baharu, perkara-perkara seperti ini kadangkala setengah perniagaan terutama PMKS, mereka sukar untuk beralih kepada teknologi-teknologi baru. Kerajaan banyak sarankan supaya pergi ke arah pendigitalan. Banyak grant-grant diberikan untuk meneroka ke arah tersebut. Tapi mereka PMKS memikirkan sebab selalunya teknologi baharu mahal. Betul. Jadi bagaimana sebenarnya untuk kita lihat bahawa potensi ekonomi dalam XR ini untuk mungkin jangka masa panjang supaya SME mereka ini ada pencerahan tertentu boleh merangka pelan jangka masa panjang? Faisal, dia banyak faktor jugalah akan influence benda ni, because like ultimately XR tak semestinya nak digunakan dalam semua. Bukan semuanya perlu dalam XR. Ada certain benda still kena macam traditional juga lah, macam like face to face punya meetings apa. Even like macam hybrid working. Mm-hmm. Not everything has to do remote. Some things you have to do physically. Sama macam XR. So ada certain benda memang memerlukan XR, macam dalam healthcare. There are things that you can experience better dalam virtual reality, which is macam how we did with our school of medical health and medical science. Diorang guna VR untuk belajar anatomy studies. So the students semua pakai VR headset, boleh ramai-ramai tengok anatomy dalam VR. So you don't have to limited kepada a physical cadaver apa semua. So menyenangkan on the theory understanding. Tapi untuk nak membelajar macam mana rasanya the cadaver, macam mana rasanya muscle apa semua itu, you still kena pergi lab. So ada certain benda memerlukan juga. So back to the question basically of for peniaga apa semua. Memang tak semua perlu. Ada certain benda macam kalau food and beverage, maybe you boleh guna AR untuk enhance for marketing. Basically kalau orang dah boleh nampak macam mana rupa makanan dia dari rumah. Kita tengok, kita scan dia punya menu, kita nampak the plate of pasta dekat depan minggu. Macam, oh, this is how it kadang-kadang looks. Menu tu, kita makanan signature je dia letak, right? Kan? Yes, tapi yang yes, yes. Pizza Hut pernah buat something like that, if I'm not mistaken. Last time, masa dekat Sunway Pyramid, diorang punya masa diorang create the new concept store dekat Sunway Pyramid. So, they work with a company called Ministry XR. Diorang buat Pizza Hut punya digital menu lah. So, sambil menunggu pizza, you guna the iPad, dia orang yang provide every table ada iPad, you guna and then you can scan the menu itself and then the menu will come alive lah untuk nak bagi entice you about the menu itself. So macam nampak lah dia punya the pizza dia macam rupa. And then dia senang cerita kalau siapa-siapa tengok Iron Man Avengers. Exactly. Lah. Basically exactly. Macam tu. Exactly. Okay. Iron Man Avengers banyak menolong lah Ready Player Me. Exactly right. So benda tu lagi menyenangkan, lagi orang faham macam oh. And then, tapi yang interestingly enough, orang nampak benda tu dalam movie, orang still ingat macam oh benda ni kat Hollywood je, benda ni jauh. Tapi sebenarnya dah ada. Dah ada sikit-sikit. Yeah. Dah just belum menyeluruh lagi lah. Kalau nowadays kita ada simulation untuk kereta. Nak beli kereta pun nowadays we can enter the extended reality punya tu and then we can feel the car. Right. Tak adalah dapat rasa duduk sedap kursi tu macam reality, tapi kita dapat bayangkan how the imagine of the car itself lah.
untuk memudahkan later. Dan juga Faisal ada menyentuh mengenai bagaimana bidang pendidikan ini boleh sangat. Saya kira XR ni masuk ke dalam bidang pendidikan dan ini merupakan seorang pensyarah. Betul. Ia merupakan satu dimensi baru kepada pendidikan kita. Bagaimana sebenarnya XR ini sambutannya dalam kalangan pelajar? Right. Ketika ini, adakah ramai yang memang suka pada bidang baru ini kerana ia dalam Malaysia ni kita tahulah pendidikan kita sebenarnya bukan saja kita nak mahu masuk teknologi baru ni pada peringkat universiti, tapi sebenarnya kita perlu start daripada sekolah rendah dan sekolah menengah. Tapi sambutan di peringkat universiti tu bagaimana sebenarnya? Macam saya explain sebentar tadi kan, baby pun dah swipe, apatah lagi lahir-lahir dah tengok phone, dah tahu. So nowadays kids education punya higher, education punya pelajar dah biasa dah benda tu. Macam VR, AR tu macam alah, macam tu je. Senang je untuk diorang. Macam kita yang usia macam ni yang tak tahu macam mana nak ajar budak-budak sekarang ni nak menggunakan the things lah. Cuma kami sebagai guru kena facilitator lah diorang mengajar macam mana nak menggunakan the tools tu. Because they know. Dia orang dah tahu pun macam mana nak guna VR, diorang dah tahu macam mana nak guna AR, macam mana nak bagi advancekan lagi je untuk bagi terapkan kepada pelajar. Dari segi sambutan mereka yang ambil diorang, course ini ramai tak? For my program now, Detailers, we have a new course. Itu program Bachelor of Interactive Special Design. Itu adalah course baru kan, yang ada interaktif. Macam mana kita nak interact budak-budak. Budak-budak dah interact dah. Yang nak susah nak interactkan tu adalah parents sendiri. Macam mana nak bagi diorang tu nak bagi dia interact dengan pelajar sendiri, nak seronok dengan gaming, dengan AR, VR, dating life. Ketika mana Dini mendedahkan teknologi ini kan, kalau kita imbas sikit pada tahun 2020, kita beralih pada ketika itu pandemik COVID-19. Betul. Kita beralih pendidikan kita kepada di rumah dan sebagainya. Dan ini memerlukan peranti, gadget dan sebagainya kan. Dan ketika itu juga kita dengar terdapat beberapa suara yang menyatakan bahawa guru-guru agak sukar untuk malah untuk mengajar dalam video tu kan. Itu pun memerlukan pemahaman yang cukup jelas untuk pastikan pelajar tak boring, pelajar berminat nak tengok, pelajar tak manipulasikan teknologi yang digunakan itu. Jadi melalui pendidikan sekarang, bagaimana Dini melihat teknologi tersebut perlu diadaptasi bukan saja pada peringkat tinggi tapi juga peringkat rendah, perlu didedahkan sedikit demi sedikit supaya masing-masing semua pihak tidak kekok menggunakannya? Untuk saya, generasi yang sekarang ni, dia orang tak kekok. Dia tak kekok macam our pandemic about 3 years back kan. Tak ada. Awal-awal kita semua macam takut lah. Macam mana, kenapa aku kena guna apa video? Okey, kenal Zoom, ada macam-macam, ada Teams pula. Yes, ada betul. Banyak benda yang kita yang before dia tak tahu apa-apa, tiba-tiba nowadays dah tahu. Benda tu sekarang you rasa macam tak berguna, tapi sekarang adalah berguna. So budak-budak nak tak nak, dia kena juga menggunakan platform tersebut, right? Betul-betul. And then like nowadays pun, coming back to the cemana apa adaptation kepada students nowadays, right? At least like saya, apart from mewakili Impact Lab, saya pun ada dekat Taylor saya and the XR specialist for Vortex XR Lab. So the Vortex XR Lab becomes the bridge for the university and the industry. And then at least since our launch in August, we had a lot of visitors from the schools because Taylor's pun ada the Taylor's Education Group yang bawa di sekolah-sekolah. Yang sekolah-sekolah rendah, sekolah menengah, belum lagi masuk universiti, diorang dah visit Taylor's dan dia dah visit the facility, dia dah visit Vortex. So dia dah nampak macam, oh budak-budak SPM, before SPM lagi dia dah nampak, oh Taylor's ada ada Vortex, ada XR headsets, ada XR punya studio, ada for virtual production. So dia dah nampak, okay, universiti ni nampak dah forward thinking. Dia dah tahu dah, by the time dia masuk universiti ni, facility ni ada. By the time dia graduate, the next 5 years ke apa, dia dah tahu, dia dah well prepared. Betul, betul. And then, interestingly enough, this particular facility is open kepada semua of Taylor's. So, it's not limited kepada just the creative students atau just engineering ke apa. Semua students, even semua lecturers, semua staff, even like from management, from legal, we have like one of our, apa, part of a lecturers from the law school. Dia buat talk about like legal matters in the metaverse already, even before the Vortex even launched. So
dah nampak ada kat situ pemikiran Taylor's University nak ke mana. Yeah. So at least like, at this point kita tahu juga there is a demand. Student dah excited dah. Yeah. Parents pun dah nampak. Even like the parents pun datang macam, parents pun dah tahu dah sekarang. Dia bukan dia orang je tengok movie. Dia orang pun in the industry juga. Mm. Macam ah, saya buat VFX, saya buat back end, saya buat drone apa semua. Dia tahu. Mm. So senang sikit nak bercerita. Compared to like next last 5 years apa dulu, bila kita nak bercakap dengan parents, masa saya mengajar dulu pun, tak senang kita nak entice apa parents untuk nak bagi your budak-budak untuk belajar dengan kita orang. Because by the time you belajar VR ni ada kerja ke? Belajar game ni ada kerja ke tidak? Dia menarik sebab ketika ini student belajar pelbagai semua di universiti semua kan, skill-skill course dan sebagainya. Adakah Faiz rasakan teknologi XR ini satu hari nanti adalah satu skill basic yang perlu seperti mana kita keluar mencari kerja? Sudah pasti company itu akan nak at least ada basic tahu literasi gunakan digital. Gunakan Microsoft Word, PowerPoint, Excel dan sebagainya. Adakah ia boleh pergi ke arah itu? Faisal rasa dia macam akan ke situ, tapi dia it's not exactly how kita envision. Not everybody will have to be designers, not everybody will have to be developers, but everybody would be have to be aware and understand the nature of the XR. Because like macam nowadays, sekarang first thing kalau orang kerja, you kena tahu apa? Social media. That's a skill by itself. Macam mana nak Google stuff, macam mana bila you nak apply ke kerja, macam mana nak cari kerja, macam mana nak, that's a basic skill at this point in time. Even like social media and TikTok, how do you make use of the social media, how you apa understand your social presence and whatnot. So later on, it would basically evolve into like understanding how to use this technology. Di mana nak guna XR? Dekat mana kita gunakan? Bila kita nak guna NFT per se? Bila kita nak guna blockchain per se? Bila nak guna metaverse per se? So semua tu dia akan jadi lebih awareness. Hmm. So it's not particularly, it's not like a skill like a office ke apa. Tapi who knows lah? Maybe in the future memang in certain bidang. Maybe lah, because like technically, teknologi pun dah makin mudah. Software pun dah makin mudah. So memang sekarang pun budak-budak dah boleh do video editing for free dengan on their phone. So who knows in the next 5 years pun orang dah boleh buat create XR punya application without belajar advanced coding pun. So it might be a skill that diorang dah boleh faham lah at that point in time. At that point in time, benda barunya kita tak tahu lagi lah. Kemunculan AI sekarang kan. Macam mana tu pun it's a skill. Macam mana nak belajar macam mana guna AI. Dengan ada pembangunan 5G dalam negara kita ini, pastinya saya kira pembangunan realiti lanjutan ini akan juga laju ke hadapan kan. Kita pun dah tahun 2023. Kalau kita nak tunggu lagi 5 tahun, berapa lama lagi kita. Sekarang ni kita nak cerita pasal polisi juga. Tapi kita perlu berhenti rehat seketika, kembali selepas ni. Perbahasan di dalam parlimen bukan sekadar untuk nak jadi menjerit, memekik dan sebagainya, tetapi untuk berbahas dasar, dan prosesnya itu akhirnya akan membawa kepada kompromis dan reconciliation. Jual rokok haram tak perlu selindung asalkan dapat kaut untung. Undang-undang tidak dihirau, sindiket kebal, hanya pesan di tepi tingkap. Sambil stok dah habis. Tapi kalau cuma dapat 2, 3 macam tu je. Itu je, tak ada banyak. Saksikan laporan khas Rokok Seludup Pandu Lalu, Sabtu 4 Februari di Awani 7.45. Saya dah kecewakan awak, saya belakangkan awak. Penipuan. Arif tak menyesal pun berkahwin dengan Tianyu. Tapi Arif tak sangka benda boleh jadi sekejam ni. Kau pergi cari bini kau yang hilang. Percaya dengan rancangan yang diatur. Dulu bukan kau tergigilkan sangat ke Tianyu tu? Kenapa boleh jadi sampai macam ni? Aku confused. Balik Tianyu, tunggu apa? Bukan Syurga Pilihan, Isnin hingga Jumaat di Astro Prima dan On Demand. What's the latest scoop when it comes to companies, markets and strategies? For everything business and tech related, catch Notepad with me, Ibrahim Sani, weekdays 10:30 PM across all Awani platforms.
Baik, sejak tadi kita bercakap mengenai teknologi XR. Bagaimana teknologi ini dapat kita bawa dan manfaatkan dalam ekonomi pasaran di Malaysia. Kita bersama sejak tadi dengan pakar XR, Encik Faisal dan juga pensyarah Dini. Sejak tadi bersama dengan kita, kita nak bercakap mengenai di Malaysia sudah pun membawakan 5G. Semakin maju teknologi itu sebenarnya semakin sebenarnya negara kita ini perlu kehadapan menyahut cabaran ini. Apa mungkin polisi yang diperlukan dalam kita nak kembangkan lagi teknologi XR ini dalam industri? Apa polisi yang perlu digembleng bagi memastikan teknologi ini dapat dimanfaatkan sebaiknya? Yeah, first and foremost macam perlu investment kepada infrastruktur lah. Especially macam 5G. 5G is sangat penting kepada semua teknologi yang baru yang datang dan yang akan datang. Kalau 5G tak betul-betul diimplement dengan menyeluruh, dengan betul-betul stabil kepada semua, tak ada akses kepada semua dan susah semua orang nak dapat. Paling-paling pun sekarang memang ada apa specific location saja dah mula lah. At least there is a start of that. And then the next is the policy kepada more kepada apa support of the companies and the hardware devices itself of the infrastructure providers macam VR headsets atau XR headsets atau like the devices. Kebanyakan diorang sebenarnya belum betul-betul official connect dengan Malaysia. Diorang tak ada support kepada Malaysia, especially macam VR headsets macam you say like the MetaQuest. Memang merata ada jual tapi Meta tak officially support Malaysia, dia tak ship directly ke Malaysia. So these people yang jual MetaQuest dapat from other means lah per se. So kalau if anything happens to the device, dia susah nak troubleshoot because you tak ada Meta kat Malaysia per se. Macam last time HTC ada dekat Malaysia, so boleh, that's why kebanyakan company guna HTC Vive. And then after the pandemic, HTC pun dah tak ada, so dia macam dah kurang sikit. Now there is this new company called apa Pico with keluar the China punya VR headsets, and dia orang pun ada buka station dekat Malaysia. So benda tu menyenangkan akses. So benda-benda macam ni lah. If anda masih kenal, last time pun ada, a few years ago pernah ada perbincangan dengan MDEC, tak silap. And then dengan the rata-rata players in the industry lah, and most of us voiced out about more or less the similar thing lah, about access and support of these softwares, of the devices, and then the talent, the expertise itself. Nak mencari orang yang boleh buat, nak mencari orang yang boleh support. Because orang yang nak talent for designers, for programmers, yang nak menggunanya ada. Ramai sebenarnya kat Malaysia. Just, diorang tak nampak, diorang tak ada tempat dekat sini sangat. That's why kebanyakan diorang cari peluang pekerjaan dekat tempat lain. So, benda-benda macam ni lah. So, government mengeluarkan lebih awareness atau like memberikan lagi kemudahan atau like reach out to these companies untuk like bagi menunjukkan kat diorang yang Malaysia is a viable option untuk diorang nak invest, untuk diorang nak help build diorang punya infrastructure, because we have the demand, we have the people, and we have a strategic location for this particular region, which a lot of our university students pun foreigners from this particular region, so ultimately they want to work here. So they need the support on that lah. So I think that's one of the ways lah. I think the government can help out with the policies and whatnot. Dan untuk Dini, apa harapan? Sebab kita dalam pantau kerajaan baru. Right. So kita ada kerajaan baru yang tak pernah ada dalam sejarah Malaysia. Gabungan beberapa parti yang dahulu seteru dan sebagainya. Kita dalam pembaharuan sekarang ni. Kita nak tengok. Right. Dini, harapan dalam terhadap di dalam pendidikan lah. Saya bagi contoh dalam pendidikan lah. Sebab saya cikgu kan. Right. So di Talis, we have the Impact Lab. Okay, Impact Lab tu macam penubuhan kolaborasi di antara profesional, guru-guru dan juga industri yang bergabung, yang akan bergabung ketiga-tiga ni yang meng-awareness-kan apa-apa pasal future punya digital ni lah. So, our part ni macam platform lah. Platform sekolah yang akan mengumpulkan collaboration with other kind industries. Like Faisal mentioned tadi, banyak company yang perlu buka mata lah untuk melihat semua ni sekarang ni. Tak nak kesa KPM ke untuk kajian, lakukan kajian terhadap teknologi ni? Perlu. Grant insyaAllah boleh dapat. Tapi saya rasa anything for education, kerajaan akan berikan. Cuma kami ni yang perlu mengeluarkan lagi untuk awareness kan people lah. Ya, sebab kita ada pakar seperti Encik Faisal dekat sini. Tapi saya nak berbalik pada infrastruktur yang Encik Faisal sebut tadi berkaitan dengan polisi dan sebagainya.
kita lihatlah dekat satu Malaysia ni dalam pendidikan, infrastruktur, jaringan internet tu pun sebenarnya kita masih lagi lemah. Apatah lagi kita berada dalam fasa awal teknologi XR. Banyak sebenarnya teknologi-teknologi yang datang dekat Malaysia ni. Blockchain sebenarnya cuba untuk masuk dalam saya kira sektor kesihatan penting kerana kita pun kesihatan kita pun bukan semuanya dekat dalam cloud lagi kan, data kita faham. Jadi macam tak balance, tak seimbang. Betul, kita punya teknologi lagi. Kita ada 5G tapi kalau tengok secara realitinya kita masih lagi menggunakan kertas, menggunakan fizikal kan, kehadiran fizikal sebenarnya ni. XR kita bercakap berkaitan dengan kehadiran real, apa ni, dalam maya itu sebenarnya kan. Tapi jaringan internet kita di universiti tak semua pun ni. Bagaimana Encik Faisal melihat ketidakseimbangan ini dengan saya kira Encik Faisal dah kehadapan kan? Tapi kita masih ada advance lebih. Tapi kita melihat kat belakang ni masih lagi nak kena 2040, 2050. Tapi kita takkan kita tunggu 2040 Encik Faisal. Kita dah ada, kita dah ada ni. Boleh Encik Faisal melihat keupayaan Malaysia, berapa tahun lagi kita nak tunggu ataupun berapa cepat sebenarnya kita perlu lakukan kali ini? Faham, faham. Sekarang. Memang sekarang perlulah. Because sekarang. Like saya pernah like adalah bagi bagi talk atau like pergi dengan universiti-universiti lain. Like, either universiti swasta atau universiti awam. And then memang dia punya awareness level is very different. Macam ada certain universiti yang memang tak berminat nak main VR, tak berminat. Even just the lecturer je yang semangat. Lecturer nak bagi ni, tapi the student macam just buat graphic design atau just nak buat. So diorang punya upbringing maybe lain, diorang punya background lain. So dia punya understanding lain. Tapi you come to a other parts of the country yang memang dah aware dengan dengan the community yang biasa dengan this technology. So diorang dah fikir lagi jauh, diorang dah lagi dah berkembang lagi. So nak awareness is still a thing lah. Just nak dapat bagi semua orang lagi faham kegunaannya. It's not just awareness of the kewujudannya, tapi orang nak faham apa gunanya. Apa guna XR? Siapa guna XR? Benda ni boleh bermanfaat kat saya ke? Macam tadi soalan kepada PMKS. Dia orang mesti nak tahu benda ni boleh benefit saya ke tidak. And then, apa usaha saya untuk nak, perlu saya invest apa-apa ke? Perlu saya ubah cara kerja saya ke? Especially kalau orang-orang yang baru graduate, baru nak masuk berniaga. Saya kena ubah cara saya fikir apa ke? So, benda ni yang perlu pengajaran. Itu kena ubah. Benda tu perlu didikan lah. So didikan. That's on the education sector lah. Itulah, on the education sector kita kerja kita nak memahamkan, bagi dia orang ni faham benda ni tak adalah sesusah mana sebenarnya boleh. And then kita kena lebih trust kepada the new generation yang dia orang lagi adapt lagi cepat. Dia orang tangkap benda ni cepat sangat. Kita yang atas ni yang macam nak mengadapt. So the cara pemikiran tu yang nak kena ubah based on this particular generation lah, supaya slowly semua orang nampak. And slowly benda ni akan bergemar lebih lah. In coming back to that question, I think in the next 5 to 10 years jugalah kita boleh berkembang jugalah to the next level sekarang hopefully. Sekarang kita macam laju sikit ni sebab pandemic. Yes. One of pandemic tu menyelamatkan membuka mata. Ya betul, nak jadi. So that one yang membuka mata. Di sebalik benda buruk yang jadi. Betul. Semua orang macam susah nak adapt apa itu teknologi kan. Now semua dah. Ya, bagaimana keberkesanan teknologi itu dapat kita gunakan dalam kehidupan seharian kita, terutamanya dalam corak pendidikan kita, itu yang paling penting kan. Baik, kita ucapkan terima kasih kepada Encik Faisal Attar Muhammad Fazil, pakar XR, Impact Lab Digital Innovation and Smart Society TELUS University, juga kepada Siti Nordini Mahazan yang merupakan pensyarah The Design School TDS, Impact Lab Digital Innovation and Smart Society TELUS University. Dah kita discuss, bincangkan mengenai perkara itu, semoga memanfaatkan kepada mereka yang di luar sana melihat hari ini. Saya kira kita perlu buat sesuatu agar kita dapat membawa teknologi XR ini dalam pendidikan kita khususnya itu. Baik, dengan itu sekian saja. Saya Cici Ahmad. Dan saya Fiza Zaman Salamat. Dalam membawa setiap berita semestinya